Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sekarang kita berada pada muka surat 13. Lihat pada baris yang pertama, huruf lam tiada baris atau tiada tanda sakinah, dan selepas huruf lam terdapat syaddah. Maka lam ini tidak perlu dibunyikan. An-nari dhatil waqud. Lam bertanda sakinah. Huruf selepas lam tiada syaddah, maka lam dibunyikan. Til waqud. Dal dibunyikan qalqalah, kerana dal adalah huruf qalqalah. Apabila waqaf diubah baris terakhir kepada baris sakinah atau baris mati. Idh hum alaiha qu'ud. Qu'ud. Lihat pada baris yang kedua. Inna jahannama kanat mirsada littaghina ma'aba. Di sini huruf lam tiada baris dan selepasnya ada huruf yang bertanda syaddah, maka lam tidak perlu dibunyikan atau diabaikan pada bacaan. Terus masuk kepada huruf yang bertanda syaddah. Littaghina ma'aba. Lihat pada baris yang ketiga. Innahu laminal kadhibin. Nun bertanda syaddah perlu didengungkan dua kali panjang atau dua harakat, dan di sini huruf lam berbaris sakinah dan huruf selepas lam tiada syaddah, maka lam dibunyikan. Laminal kadhibin. Mim bertanda syaddah perlu didengungkan dua harakat, dan di sini lam berbaris sakinah dan huruf selepasnya tiada syaddah, maka lam dibunyikan. Thumma awraqnal akharin. Baris seterusnya, baris yang keempat. Ilaihi marji'ukum jami'ah. Thumma qadha ajalah. Ya, baris yang kelima. Fiha sururum marfu'ah. Marfu'ah. Ta di sini ditukar kepada huruf ha kerana kita waqaf, dan huruf ha yang ditukar tadi dibariskan sakinah atau baris mati. Marfu'ah. Seterusnya, wa akwabum mawdu'ah. Baris seterusnya. Inna hadha la syai'un ajib. Un ajib. Innahu hamidum majid. Lihat di sini dengung kerana tanda tanwin selepasnya terdapat huruf mim, maka dengung kadar dua harakat. Hamidum majid. Qalqalah di akhirnya. Seterusnya, inna
أَحْسَنَ إِلَيْنَا إِيَابَهُمْ. Nah, tanda panjang, maka huruf sebelumnya perlu dipanjangkan melebihi dua harakat, iaitu 4 atau 5. Thumma inna alayna hisabahum. Thum, dengung dua harakat kerana mim bertanda syaddah. In pun dengung dua harakat kerana nun bertanda syaddah. Thumma inna. Berikutnya fada, qalqalah fada khuli fi ibadi. Wada, qalqalah juga wada khuli jannati, jannati. Demikian sahaja pada kali ini, sehingga bertemu lagi.